Tubuh manusia terbentuk daripada 60 trilion sel. Pernahkah anda terfikir bagaimana sel-sel berkomunikasi, replikasi dan memperbaharui? Semua ini berlaku di dalam persekitaran dalaman badan. Persekitaran dalaman terdiri daripada cecair di 12 bahagian utama badan. Setiap hari, 24 bilion sel-sel lama akan mati dan digantikan oleh 24 bilion sel-sel baru. Persekitaran dalaman mesti mengandungi unsur mineral sureh yang lengkap dan seimbang agar sel boleh berkomunikasi, replikasi dan diperbaharui. Tetapi, cecair badan akan semakin berkurangan, hampir separuh daripada jumlah asal apabila mencecah usia tua. Ketidakseimbangan persekitaran dalaman akan mengakibatkan kerosakan kromosom dan DNA, masalah komunikasi berlaku pada sel, kesilapan dalam proses pembaharuan dan replikasi sel. Plasma hidup dipercayai lebih daripada 100 tahun ke atas keberkesanannya mengembalikan keseimbangan mineral dalam persekitaran dalaman badan. Ahli sains terkenal Perancis, René Quintin, yang juga merupakan seorang doktor yang bertauliah, ahli biologi, ahli fisiologi, ahli kemanusiaan dan pereka cipta. Beliau mendapati plasma hidup daripada pusaran laut adalah serupa dan hampir sepadan dengan persekitaran dalaman badan. Tahun 1904, plasma hidup telah membantu 70,000 bayi yang dijangkiti masalah gastro usus. Tahun 1907, René Quintin telah mendokumentasikan 2,000 kajian klinikal dalam satu buku tentang perkaitan antara plasma hidup dan plasma darah. Tahun 1910, 70 buah klinik di Perancis yang khusus mengagihkan plasma hidup telah menyelamatkan 500,000 nyawa. Ketika Perang Dunia I, banyak nyawa telah diselamatkan apabila tentera Perancis menggunakan plasma hidup semasa pemindahan darah. Tahun 1925, pengkebumian René Quintin dilakukan secara besar-besaran di seluruh negara sempena memperingati pencapaian gemilang beliau. Sejuta orang dari seluruh dunia menghadiri sebagai memberi penghormatan terakhir. Tahun 1953, plasma hidup diiktiraf sebagai sejenis ubat. Tahun 2004, kerajaan Perancis mengadakan simposium perubatan sedunia bagi meraikan sumbangan 100 tahun René Quintin dalam bidang sains. René Quintin telah mendapati bahawa lautan kaya dengan mineral sureh. Selama berjuta-juta tahun, air hujan telah mengalirkan zat-zat nutrien yang terkandung dalam tanah ke laut. Laut menjadi sumber zat-zat nutrien yang terkaya. Pusaran air laut memusat nutrien yang terkumpul selama berjuta-juta tahun dari dasar laut. Ini telah menarik sejumlah besar fitoplankton dan hampir 40,000 jenis zooplankton. Zooplankton menghadam fitoplankton dan nutrien dalam laut, seterusnya menghasilkan 83 jenis elemen bioketersediaan. Plasma hidup mempunyai 5 keunikan. Plasma hidup mengandungi 83 jenis unsur bioketersediaan yang dapat membantu pemulihan unsur-unsur yang berkurangan di dalam badan kita dengan pantas. Mineral sureh plasma hidup adalah dalam bentuk berhablur dan mampu diserap terus oleh tubuh badan. Ini kerana saiznya adalah 50,000 kali lebih kecil daripada saiz mineral biasa. Komposisi plasma hidup adalah hampir sepadan dengan plasma darah dan cecair luas sel manusia. Justru, amat membantu menambahkan kandungan unsur-unsur sureh plasma darah. Kajian mengesahkan plasma hidup mempunyai tenaga untuk menggalakkan komunikasi antara sel dan pembaharuan sel baru. Plasma hidup dihasilkan dan dimasukkan ke dalam vial kaca dengan menggunakan teknologi pensterilan sejuk dalam persekitaran bergrade pharmaceutical. Plasma hidup adalah 100% tulen dan tidak melalui sebarang radiasi ultraunggu. Plasma hidup mendapat pensijilan daripada ISO, GMP dan disahkan halal. Plasma hidup dapat membantu menyokong perkembangan fetus yang optimum, menggalakkan tumbesaran dan perkembangan yang optimum di kalangan kanak-kanak, menggalakkan kesehatan oral yang optimum, menggalakkan kesehatan kulit, menyokong kesehatan wanita, membantu penghasilan hormon yang optimum, menggalakkan fungsi usus, menyokong fungsi otak yang optimum, memulihkan fungsi pernafasan ke tahap normal. Plasma hidup membantu mengembalikan keseimbangan mineral dalam persekitaran dalaman badan untuk kesehatan yang optimum.